rasa kita yang mengaturkan, kita yang menguruskan, kita yang membuat keputusan ataupun kita yang membuat pilihan. Hakikatnya semuanya datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada pihak yang menjemput, MOF ataupun Kementerian Keuangan. Dan bangunannya memang sangat canggih lah. Start daripada saya turun tadi, saya tak pernah sampailah dekat MOF ni. Saya sebelum ini bertugas di JAKIM. Tadi pun saya rasa MC tak perkenalkan biodata kan. Mungkin tak sampai biodata. Mungkin saya boleh perkenalkan diri saya sikit ya. Kenal tak ni? Kan ada yang kenal, ada yang tak familiar siapalah ni kan. Siapa yang kadang-kadang tu lah, kalau ada tengok Facebook, tapi orang MOF ni tak main Facebook kot kan. Tak biasa tengok YouTube ni. Memang baca Al-Quran je insya-Allah. Sebab tu macam blur siapalah ni kan. Mungkin kadang-kadang dalam live tu nampak garang, dekat luar tak ada, baik orangnya. Dan garang bukan sebenarnya tak baik, betul kan? Jadi alhamdulillah, terima kasih di atas jemputan yang sangat istimewa. Bermula dengan adalah beberapa individu. Saya kenal Abe Kumar tu kan. Sini panggil apa? Wallahu a'lam. Jadi di sini mungkinlah saat ini ada pegawai yang turun, saya pun tak kenal, saya tak mention nama, saya minta maaf. Kemudian kepada semualah warga MOF dan mungkin ada juga pihak luar yang datang. Masya Allah, alhamdulillah. Kedua, saya ucap terima kasihlah kepada MC. Saya kenalkan sikit latar belakang saya. Saya Asma binti Harun, asal daripada Terengganu, Ganu kita. Tapi menetap di Negeri Sembilan. Itu yang kalau ceramah banyak keluar negeri tu kan. Menetap di Negeri Sembilan lebih kurang 10 tahun. Sudah berkahwin, suami saya seorang lelaki. Anak setakat ini 6, alhamdulillah. Nak masuk yang ke-7, bulan 8 insya-Allah. 6,5 lah sekarang ni ya. Jadi alhamdulillah, saya sebelum ini bertugas di JAKIM, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, sebagai pegawai hal ehwal Islam. Kemudian saya dihantar bertugas ke Negeri Sembilan, masuk bahagian Undang-Undang Keluarga Islam sebagai perunding cara rumah tangga, kaunselor. Kemudian saya dipindahkan ke bahagian halal, jadi auditor persijilan halal lah, halal Malaysia. Masuk kilang, masuk sembelih, terlibat dengan industri dan sebagainya. Pada na'udzubillah min zalik. Nampak juga ke ni? Saya tak kejap. Minta maaf ya. Keluar? Tak keluar. Okey, ada gangguan sikit kan. Baiklah, alhamdulillah. Lepas tu saya meletakkan jawatan, resign pada Ogos 2017. Maksudnya Ogos 2019 ni cukup 2 tahun lah. Jadi sekarang saya sebagai perunding cara, saya sebagai penceramah bebas, ada yang panggil motivator dan sebagainya, pendakwah, personality ke apa-apalah. Tapi sekarang ni bergerak sendiri, alhamdulillah. Latar belakang pengajian, sarjana pengajian Islam, Open University, kemudian Al-Azhar Mesir dalam bidang syariah, ijazah sarjana muda. Jadi alhamdulillah, itulah sedikit sebanyak pengalaman dan saya mula dikenali ni melalui Facebook. Saya kira begitulah, live, FB dan sebagainya. Jadi alhamdulillah, ini satu tajuk yang sangat berat sebenarnya. Tajuk yang sangat berat, yang antara tajuk yang berat yang saya pernah terima, iaitu keajaiban Asmaul Husna, walaupun nama saya Asma. Nama saya Asmaul Harun ya. Asma Harun. Tapi tajuk kita hari ini Asmaul Husna. Nama-nama Allah yang suci, nama-nama Allah yang baik, nama-nama Allah yang tertinggi. Asma, kalau kita tengok samaun, sama tu apa? Sama matahari. Betul kan? Minta maaf. Sama tu adalah langit. Betul tak? As-samawati wal ard. Langit dan bumi. Sama tu adalah langit. Maksudnya tinggi. Nama-nama Allah yang tinggi, mempunyai ketinggian. Asma, nama-nama Al-Husna, maksud dia suci, bersih, baik, Masya Allah. Jadi nak bawa tajuk ni, kenapa saya kata berat? Saya memang ada ikuti kuliah-kuliah, ada seminar-seminar tentang Asmaul Husna untuk memahami dan mendalami, kemudian beramal dengan Asmaul Husna.
Kemudian dalam tempoh tertentu saya cuba membantu ramai klien menggunakan nama Asmaul Husna. Sebab sebelum ni perunding rumah tangga dah sampai sekarang pun orang memang bukan cari masalah, cari mengadu masalah. Masalah apa pun, masalah kewangan apa pun A sampai Z, kalau dijumlahkan semua masalah-masalah manusia, tentulah Allah yang musawwir, Allah yang maha kreatif. Allah yang maha kreatif lah paling kreatif, dan Allah yang hakim yang maha bijaksana, yang paling bijaksana untuk menyelesaikan semua masalah kita. Jadi alhamdulillah, dari segi pengalaman saya ada himpunan testimoni. Bila ada masalah ni, apakah nama Allah Asmaul Husna yang perlu dizikirkan, yang perlu diamalkan, yang perlu difahami. Alhamdulillah, ada yang cepat, ada yang lambat, 2 minggu, seminggu, ada yang sebulan. Subhanallah, barakah dia beramal dengan Asmaul Husna, dan beberapa pantang larang ataupun apa yang kita minta dilakukan perubahan dia buat, insya-Allah masalah selesai tanpa disangka-sangka, tanpa diduga, tanpa terfikir macam mana masalah yang sebesar ini boleh jadi kecil dan boleh semudah itu Allah selesaikan. Sebab apa? Allah yang maha berkuasa. Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Allah yang mutakabbir, Allah yang maha membesarkan. Dan Allah lah memiliki segala-galanya, kita tidak ada daya sedikit pun. Subhanallah, alhamdulillah. Allah ya Jami', Allah yang maha mengumpulkan kita pada saat ini. Nama Allah ya Jami'. Jadi insya-Allah sepanjang lebih kurang sejam setengah ke 2 jam ini, saya akan mengulang-ulang nama Allah Asmaul Husna sampai kita familiar, terpasak sedikit dalam hati kita. Bila kita sebut Allah ya Jami', Allah yang maha mengumpulkan, ataupun ya Jami', Allah yang maha menemukan. Kita bertemu sejak daripada lahir sampai sekarang, entah berapa ratus ribu manusia yang kita jumpa. Betul atau tidak? Ada yang menggembirakan kita, ada yang menyakitkan hati kita. Mana lebih banyak? Yang gembirakan, bahagiakan ke menyakitkan? Menyakitkan, laju je menyakitkan. Sebenarnya jumlah yang menyakitkan sedikit berbanding yang menggembirakan kita. Tetapi kerana sakit itu lebih beri kesan kepada hati kita. Betul kan? Sakit itu lebih lama dia berdiam dalam hati berbanding yang bahagia. Orang yang mengatakan sesuatu yang negatif melukakan hati kita, kata-kata itu lebih lama terendam dalam hati kita berbanding makanan. Makanan 2 jam, 3 jam sedap macam mana dia akan keluar jadi najis. Tapi kata-kata yang baik, motivasi, kadang-kadang dia tidak kuat melekat dalam hati kita. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat sekalian. Subhanallah. Pada saat ini Allah ya Jami' yang maha mengumpulkan. Sedar atau tidak, kita sedang dikumpulkan oleh Allah di tempat yang paling terbaik di atas muka buminya. Bukan di MOF ataupun di Dewan Auditorium ni. Ini Allah ya Khaliq yang ciptakan semuanya. Allah ya Nur, Allah yang memberi cahaya. Memang cahayanya macam ni ya. Ini paling terang. Ya, Masya Allah. Dia agak malap, harap-harap tak lelap. Okey ya? Subhanallah. Allah ya Basir, kita minta Allah yang maha melihat beri kita penglihatan yang jelas. Jelas tak ni? Kalau rasa mula kabur nampak ustazah dah 2-3 dah ustazah. Dah macam mengelip-ngelip dah nampak lain dah tu. Bolehlah kita segarkan diri kita, basuh muka ke dan sebagainya. Sebab mungkin 2 jam ini kita rasa biasa je datang duduk menyandar. Lagipun tak ada duit nak pergi beli belah kan? Cuma belah je, beli tak ada. Pergi tengok belah, pergi tengok belah. Tapi mungkin insya-Allah mudah-mudahan Allah ya Fattah, Allah yang maha membuka. Allah akan buka dengan pertemuan yang singkat ini penyelesaian kepada semua masalah kita insya-Allah. Semua orang ada masalah, betul tak? Ke ada yang tak ada masalah? Saya sebenarnya tak ada masalah. Dia ada masalah paling besar bila dia tak sedar dia ada masalah. Biasa orang tak ada masalah ni orang siuman ke kurang siuman. Kalau kita kata, nampak awak ni happy je, macam tak ada masalah. Memang tak ada masalah, semua okey. Bila dia kata tak ada masalah, semua okey, dia mungkin tidak sedar dia sedang ditimpa satu masalah. Hidupnya dia rasa sangat mudah, sedangkan hidup orang yang kejar syurga Allah bagi dia sangat susah. Sebab matlamat besar dia adalah syurga Allah, bukan kemudahan dunia. Tapi bila diberi kemudahan dunia, dia rasa mudah, takut ditipu daya oleh nafsu, oleh syaitan, oleh dunia dan sebagainya. Baiklah, saya nak sebut lagi perkataan Allah ya Jami'. Allah yang maha mengumpulkan.
Allah maha menemukan. Allah temukan kita pada saat ini. Saya pun tak terfikir boleh berjumpa dengan puan-puan, tuan-tuan sekalian. Dan Allah menemukan kita kan. Daripada kita sekolah rendah, sekolah menengah dulu kawan kita lain. Sekolah menengah lain. Masa inisi lain. Masuk tempat kerja lain. Bercinta dengan orang lain. Kahwin dengan orang lain. Betul tak? Betul. Dah kahwin dengan suami kita, berkawan pula dengan suami orang lain. Betul tak? Kat pejabat tu memang tak kahwin ke semua? Tu kan suami orang lain, betul kan? Ke suami kita belaka? Betul lah, bertemu dengan suami orang lain. Bos pun suami orang lain kan? Semua, Masya Allah. Nak sebut hakikat pertemuan dan hakikat Allah kumpulkan kita, semua ini dirancang dengan teliti oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ya barik, yang maha mengaturkan semuanya. Allah tidak pernah silap dalam mengaturkan pertemuan kita dengan sesiapa. Walaupun kita cakap, kalau boleh aku tak jumpa dia, aku tak pernah berkawan dengan dia, kenapalah aku kenal dia, kenapalah aku pernah jatuh cinta pada dia, kenapalah, manusia yang pernah Allah jumpakan kita, dia adalah salah satu perancangan Allah untuk bentuk kita pada saat ini. Dan kebanyakannya, yang menyedihkan kita itulah yang banyak membentuk diri kita hari ini. Percaya atau tidak?